guys, welcome back to my YouTube channel. Okay, apa yang kita nak buat hari ni? Kita takkan buat apa-apa lah. So, kalau korang nak tahu aku sebenarnya tak ada kat rumah tau. Kalau korang tengok portrait ni semua, portrait-portrait kat belakang ni, macam tak macam rumah aku kan. So, sebenarnya ni aku bukan kat rumah tau. Aku dekat hotel. Faham? So, tapi yang paling bestnya, hotel ni ada permainan budak macam baby court lah. Macam tu lah. Lebih kurang macam baby court. Tapi tak ada baby court pun. Macam tu je. Okay. Apa yang kita nak buat hari ni, tak buat apa-apa kan aku cakap. So, aku kat hotel tu. Memandangkan aku tak boleh buat apa-apa. So, aku tak nak bawa korang jalan-jalan lah. Bawa korang buat apa. Tak boleh buat apa-apa. Okay. Bye.